Perkawinan sepatutnya menjadi simbol cinta dan kematangan. Namun bagi sesetengah remaja, ia bukan pilihan tetapi takdir yang ditentukan. Hari ini, kita akan mendengar sebuah kisah yang jarang diperdengarkan, yaitu kisah di sebalik perkawinan bawah usia dan impaknya terhadap kesehatan mental. Perkawinan bawah usia sesuatu yang masih berlaku di negara kita. Mungkin dilihat sebagai jalan penyelesaian, tapi di sebalik adat, undang-undang dan tekanan masyarakat, ada trauma yang tidak kelihatan. Ini adalah kisah seseorang yang menghadapi situasi ini, dan beliau akan mencerita serba sedikit pengalaman beliau. Isu perkahwinan usia muda memerlukan perhatian yang serius agar keputusan tersebut dibuat dengan kesedaran, kematangan emosi dan sokongan yang mencukupi demi menjamin kesejahteraan dan masa depan golongan muda. Pada umur 14 tahun disebabkan oleh aturan keluarga, jadi pada masa itu disebabkan faktor ekonomi dan budaya keluarga yang masih menganggap perkawinan awal itu lebih baik. Jadi saya hanya mengikuti kehendak keluarga pada masa itu juga. Saya tidak betul-betul tahu apa itu makna perkawinan. Pengalaman seperti kemurungan dan rasa tertekan bukanlah luar biasa dan perlu diberi perhatian agar bantuan dan sokongan yang sesuai dapat disediakan. Ya, saya selalu merasa tertekan dan hilang arah. Tapi saya coba kekalkan dan selamatkan emosi saya daripada terus tenggelam dengan fokus untuk mengurus diri, saya, anak dan suami. Jadi lebih baik memendam perasaan saya sendiri daripada meluahkannya kepada orang lain. Sokongan daripada keluarga dan pasangan sangat penting dalam memastikan kesejahteraan emosi seseorang, terutama bagi mereka yang berkahwin pada usia muda. Ya, mereka sangat membantu menyokong emosi saya. Pertamanya apabila saya merasa tertekan, penat mengurus rumah tangga, tapi ada kalanya saya merasa sokongan mereka itu ada, tetapi tidak cukup. Jadi saya lebih kepada memendam dan coba untuk fokus dan menikmati saya punya keadaan. Perkawinan muda itu memberi kesan positif atau negatif terhadap hidup dan menunjukkan adanya penyesalan atau kesedaran tentang kekurangan persediaan pada masa lalu. Ya, kalau saya dapat mengulang kembali masa, saya akan membuat keputusan yang berbeza, karena saya akan memilih untuk melanjutkan pelajaran saya, mencapai cita-cita dan dapat kerja yang baik. Dan untuk berkawin, saya akan pikirkan dengan lebih matang, dan maksudnya saya akan mencapai usia yang lebih matang dan memahami apa itu makna perkawinan. Kesehatan mental dalam kalangan remaja ditakrifkan sebagai tahap keseimbangan emosi dan psikologi yang membolehkan mereka berfungsi dengan baik dalam kehidupan harian serta berinteraksi secara positif dengan persekitaran sosial. Kesehatan mental dalam proses remaja ini merujuk kepada keupayaan mereka untuk mengendalikan emosi, mengurus tekanan harian, membina hubungan yang sehat, serta keputusan yang baik dalam kehidupan mereka. Remaja ini adalah fase perkembangan yang sangat dinamik. Mereka mulai mencari identiti mereka, berdepan dengan perubahan hormon, dan mengalami tekanan sosial. Jadi kesehatan mental mereka yang baik itu bermaksud mereka mampu berfungsi secara normal, walaupun berhadapan dengan cabaran serta dapat mengembangkan potensi diri mereka tanpa rasa terlalu tertekan atau terperangkap dalam kehidupan mereka. Apabila kesehatan mental terganggu, ianya boleh membawa kepada masalah-masalah seperti kemurungan, kebimbangan, perubahan tingkah laku, ataupun penurunan prestasi dalam pelajaran dan kehidupan sosial mereka.
Perkahwinan awal berpotensi untuk menimbulkan trauma jangka panjang dalam kalangan remaja, sekaligus menjejaskan kestabilan emosi dan mengganggu proses pembentukan identiti diri mereka pada usia yang masih belum matang. Seperti yang kita ketahui sekarang ini, mereka akan membagi kesan trauma yang panjang untuk mereka dan bagaimana ianya boleh memberi kesan kepada perkembangan emosi terhadap remaja tersebut. Kita lihat ia berlaku terutamanya apabila berlaku pada persetujuan penuh atau melibatkan unsur paksaan. Bila remaja itu tidak ingin berkahwin atau paksaan keluar. Selepas itu, ketidakseimbangan kuasa atau pengalaman yang menyakitkan secara emosi dan fisikal. Memanglah mereka belum setuju untuk berkahwin dan mereka dipaksa untuk berkahwin. Remaja perempuan yang berkahwin pada usia muda cenderung mengalami tekanan, kemurungan dan rasa terperangkap akibat ketidaksediaan emosi, tanggungjawab yang terlalu berat serta kehilangan kebebasan dalam fasa perkembangan identiti diri. Secara psikologi, perempuan yang berkahwin awal sering mengalami konflik dalaman yang besar. Mereka belum cukup matang dari segi emosi, tetapi sudah terpaksa memikul tanggung jawab orang besar menjadi seorang istri, ditambah lagi akan menjadi seorang ibu. Mereka mungkin akan kehilangan kawalan hidup sendiri, tidak boleh membuat keputusan sendiri, perlu patuh kepada suami, keluarga mertua atau masyarakat. Perasaan itu tidak pilihan dan akan mencetuskan simptom kemurungan, rasa terperangkap, hilang harapan, dan kehilangan identiti mereka. Masyarakat boleh menyokong remaja yang menjadi mangsa perkahwinan bawah umur dengan menyediakan sokongan emosi, akses kepada pendidikan, khidmat kaunseling serta mewujudkan persekitaran yang selamat dan tidak menghukum untuk mereka membina semula kehidupan. Masyarakat perlu hentikan budaya menyalahkan mangsa perkahwinan bawah umur. Sebaliknya, masyarakat perlu memberi mereka ruang yang selamat untuk bangkit. Kita perlukan sokongan, bimbingan emosi, dan akses pendidikan semula yang mungkin sekarang ini ada beberapa yang ditubuhkan sudah. Kita juga paling pentinglah untuk masyarakat ini dengar suara mereka. Kita hari ini mungkin menyelamatkan mereka untuk masa depan. Ibu bapa, pendidik dan masyarakat perlu sedar bahawa perkahwinan bawah usia boleh memberi kesan psikologi yang mendalam. Justru penting untuk mempertimbangkan kematangan emosi remaja sebelum membuat keputusan besar dalam hidup mereka. Bagi saya, nasihat saya ini mudah tapi sangat penting. Dengarlah seorang remaja, fahami dunia mereka dan jangan terburu-buru mengheret mereka ke dalam peranan dewasa sebelum mereka benar-benar sedia ke arah perkawinan muda ini. Perkawinan bukan sekadar sah di atas kertas yang menuntut kematangan emosi, mental dan sosial. Bila kita abaikan psikologi dan hanya ikut norma dan tekanan sosial, kita sebenarnya meletakkan mereka dalam risiko trauma seumur hidup. Itu saya dalam sebagai keluarga. Untuk anak-anak remaja, sebagai ibu bapa dan pendidik, kita sepatutnya tidak kira siapa. Menjadi pelindung, bukan pendorong kepada beban yang terlalu awal. Berilah mereka masa untuk membesar, ruang belajar dan berpeluang untuk mengenali diri mereka sendiri dalam fasa remaja mereka. Masyarakat pula perlu mengubah naratif kita. Tidak patut mengubah kepercayaan anak gadis dengan status perkawinan semata-mata maupun ilmu kesejahteraan emosi dan keupayaan mereka untuk membuat keputusan. Norma masyarakat melebihi yang kena kahwin awal, kena kahwin muda, takut lewat. Oleh itu, ubahlah fikir yang baik untuk kesejahteraan hidup mereka. Di sebalik apa yang dikatakan sebagai mengelakkan zina atau menjaga maruah, wujud kes penderaan rumah tangga, tekanan ekonomi dan kehilangan masa depan, dan anak-anak ini terus terperangkap. Sebagai generasi pewaris masa depan, anak-anak wajar diberi ruang untuk membuat pilihan dalam hidup mereka sendiri, bukan dipaksa mengikuti keputusan yang tidak sesuai dengan kematangan atau kehendak mereka. Sekian dokumentari khas UMS FM yang diterbitkan oleh Dr. Intan Solihah Ibrahim
Skrip ditulis oleh Nur Naziha Mahalil dan disunting oleh Nurul Atikah Kelimin dan disampaikan oleh Siti Eliza Kasidah Saleh, Nur Saliza Muhammad Saleh, dan Nurul Ezati Yosilin alias Milin.